Biasanya kita membawa, memandu kereta ni terutama untuk pulang berhari raya ke ataupun perjalanan ke mana-mana. Igawan yang paling besar adalah bila kereta berlanggar dan kereta rosak. Ini igawan yang paling besar ya. Dan biasanya igawan ini memanglah terbukti banyak kali kerana kita pun ada menerima aduan di mana kereta rosak, lepas tu kita pun kereta ditarik, selepas itu macam-macam lah. Insurans tak cukup lah, lepas tu charge, macam-macam ceritanya. Jadi tow truck lah tarik, tak boleh tarik keluar kecuali buat bayaran. Ini antara masalah pengguna jalan raya yang biasa dihadapi oleh mereka yang mengalami kemalangan ataupun kerosakan. Ya. Kita, nombor satu, kita kena terima hakikat manusia berbagai-bagai. Ada manusia okey, ada manusia kurang okey, ada manusia tak okey langsung pun ada juga. Jadi dalam konteks kita hari ini ada industri ini yang kita lihat, iaitu yang melibatkan coalman atau tow truck. Ada tow truck okey, ada tow truck tak okey. Kita jumpa macam-macam yang okey, yang tolong peria-ria pun ada. Jadi bagi menentukan ya, pengguna tidak diambil kesempatan oleh mana-mana orang pun dalam konteks ini. Sekumpulan anak muda yang dalam industri ini sudah berkecimpung dah lama pun melihat perlu ada some kind of regulated industry. Maksudnya perlu diregulasikan supaya industri ini boleh hidup dan tidak mengambil kesempatan. Maksudnya sama-sama ya. Kami daripada Pertubuhan Kebajikan Komersial Malaysia ingin bersama-sama berganding bahu untuk membantu masyarakat di luar sana yang selama ini telah banyak kali kita dengar tumpahan dan juga mengambil kesempatan daripada charge-charge yang berlebihan, yang tak masuk akal, dan bengkel-bengkel yang tidak berapa elok untuk mengganti alat tulen atas kenderaan. Banyak, terlalu banyak apa komplain-komplain daripada pengguna-pengguna. Jadi kami daripada Pertubuhan Kebajikan Bercemas hadirkan diri untuk membuka satu pertubuhan untuk membantu masyarakat di luar sana. Masa kini yang kami telah berunding dah selama pertubuhan 80 hingga 100 untuk 20 km pertama untuk Lembah Kelang. Dan setiap lebih daripada 20 km kita akan kenakan cas kilo 1 km RM2. Hanya untuk kemalangan free. So kita hubungi dulu, tanya kesahihan berapa harga supaya kita tidak tertipu oleh totrak-totrak komen-komen dekat Lembah Kelang. So kita berunding dulu, kita sebagai pengguna kita berhak tahu berapa harga yang kita patut bayar. Dan apabila kita telah bayar, dapatkan receipt daripada truk tunda tersebut. Sekira berlaku rasa kesangsian dengan harga, boleh membuat laporan, boleh membuat laporan kepada pencamas dan PPIM.